اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين قالوا سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم اما بعد Alhamdulillah, apa khabar? Sidang penonton setia rancangan Tanyalah Ustaz TV9, biar tahu jangan keliru. Alhamdulillah, mudah-mudahan saya mendoakan kepada semua hadirin para penonton sekalian walau di mana juga anda berada, mudah-mudahan sentiasa sihat wal afiat, diberkati dan disayangi oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin insya-Allah. Saya dan Yanas kembali menceriakan pagi anda. Semestinya dalam tanya lah Ustaz TV9 selaku moderator dan uh, saya tidak keseorangan. Saya ditemani oleh seorang yang sangat-sangat saya hormati lagi saya kagumi untuk membicarakan satu topik pada pagi ini iaitu di mulut tak sama di hati. Saya ulang lagi sekali, di mulut tak sama di hati. Sebelum saya memperkenalkan ahli panel kita pada pagi ini, saya sangat-sangat ni -sangat mengambil kesempatan ini. Alhamdulillah, untuk mengajak kepada semua para penonton sekalian seperti kebiasaan hantarkan sebarang persoalan ataupun kemusykilan kepada kami boleh hubungi di talian 03 5569 0349 saya ulang lagi sekali 03 5569 0349 atau boleh terus hantarkan melalui aplikasi WhatsApp di nombor 014 714 5646 atau paling mudah sekali yang berfacebook tu boleh terus ke laman rasmi kami di Tanyalah Ustaz TV9 main page boleh hantarkan komen di sana dan insyaAllah kita adakan juga Facebook Live bagi mereka yang mungkin tidak berkesempatan menonton di Kaca TV dan anda juga boleh menonton kami melalui aplikasi Raudah yang boleh dimuat turun melalui Google Play dan juga Apple Store insyaAllah mudah-mudahan dan Al-Fadhil yang kita bawakan pada pagi ini ya Allah tidak lain dan tidak bukan Al-Fadhil Ustaz Izhar Nazri Assalamualaikum Waalaikumsalam Sihat, Sihat eh? Daya. Alhamdulillah. Alhamdulillah Nampak berseri-seri hari ini ah, ya. dia mood dia lain sikit <laughs> <laughs> Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mudah-mudahan mood penonton pun berseri-seri juga. Insyaallah untuk menerima ilmu kita pada pagi ini insyaallah mudah-mudahan hmm. walau tak seberapa doakan kami supaya diberikan kelancaran insyaallah. Baik. Di mulut tak sama di hati. Apa sebenarnya yang kita nak diskusikan yang kita nak bincangkan? Dan tanya-tanya Ustaz pada pagi ini insyaAllah. Baik, terima kasih kepada Dayan Anas. Uh, terima kasih kepada anda semua, para penonton, rakyat Malaysia. Dan juga saya dikabarkan juga negara-negara jiran seperti yeah. Indonesia, Singapura, Brunei juga menonton kita. Melalui live Facebook. InsyaAllah semoga bermanfaat untuk anda semua. Mm -hmm. Dan insyaAllah untuk pagi ni saya akan kongsikan dengan anda semua satu tajuk yang sangat menarik dan dekat pada masyarakat iaitu di mulut tak sama tak di hati. hati. Poin pertama yang nak sebut bagi kita semua faham, pembawaan cerita kita sampai di akhir mm -hmm. episod untuk pagi ini adalah berlaku dalam masyarakat ada di kalangan mereka yang kata eh tak apalah aku ni cakap buruk tak apa sebab mulut aku je jahat Allah. tapi hati baik <laughs> kan jadi adakah sebenarnya hakikatnya dalam Islam Islam memberikan kelonggaran kepada orang-orang hmm. yang Uh, dilahirkan di negeri-negeri tertentu <laughs> kan uh, mem membuatkan mereka ini boleh bercakap apa saja. culupa lah macam mana pun cakaplah kasar macam mana pun dimaafkan sebab yang penting hati baik. Ha, jadi itu yang kita nak bincangkan hari ini. Adakah wujud sebenarnya mulut jahat tapi hati baik? Sebab tu kita kata di mulut tak sama di hati. <laughs> pertama. Dan untuk mencerita dan membuka kisah ni saya nak Berkongsi dengan Anas dan juga para penonton Satu kisah uh, yang berlaku uh, berkenaan dengan uh, Luqman Al-Hakim eh, hmm. Seorang uh, lelaki yang sangat Allah berikan dia hikmah uh, Malah disebut dalam Al-Quran uh, lelaki ini Cerita tentang apa? Saya pendekkan cerita Luqman Al-Hakim ini mempunyai hikmah yang tinggi Sangat bijaksana dan hmm. Allah kurniakan dia ilmu yang subhanallah sangat tinggi Satu hari, dia Luqman Al-Hakim ini bekerja sebagai tukang kayu dan pada waktu ketika itu majikannya minta Luqman Al-Hakim ah ni untuk menyembelih kambing mm -hmm. lalu diminta untuk dibawakan bahagian yang paling baik sekali dalam seekor kambing tu maka disembelih uh, kambing itu dan dibawakan kepada majikan itu dua bahagian apakah bahagian itu dibawakan kepada majikan itu lidah dan juga hati mm -hmm. lepas tu Hari yang seterusnya majikan dia kata sekarang ni aku nak kau sembelih kambing ni tapi bawakan pula anggota yang paling buruk yang ada dalam uh, kambing ini maka dibawakan oleh Luqman Al-Hakim kepada majikannya tetap juga lidah ya, dan, dan hati. juga hati Kenapa saya mulakan dengan kisah ni sebab kita nak bagi tahu baik ataupun buruk seseorang hmm. bergantung kepada lidah dan juga hatinya. Hati ini dan lidah ini boleh menjadi penyebab untuk orang masuk ke dalam neraka dan boleh menjadi asbab untuk orang ini Allah hadiahkan syurga kepadanya. Oh. Sebab bukan salah lidah dan bukan hmm. salah hati tetapi salah diri yang kita sendiri tak dapat kawal. Lidah dan hati ini membuatkan kita lebih jauh daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Maka pagi ni kita nak kongsikan isu-isu kaitan dalam dalam masyarakat yang mereka ini memberikan alasan lidah jahat tapi hati baik dan hmm. mereka membuatkan alasan bahawa yang penting adalah lidah <coughs> yang penting adalah hati lidah hmm. ni tak penting sangat pun hmm. Hmm. yang penting Allah melihat hati Allah. kita Allah. Allah, Allah tak melihat Allah. lidah kita kan engkau ni jangan judge aku kan? jangan hukum hmm. aku jadi kita nak kongsikan apakah cara untuk kita nak baiki diri kita baiki lidah kita supaya hmm. kalau kita bercakap bercakap tu penuh dengan hikmah hikmah Allahumma salli ala saya teruja sebenarnya Sepenuh. Saya uh, tertanya-tanya juga Masih lagi belum dapat The real gambaran itu Tapi insyaAllah dengan persoalan yang mungkin ditanyakan oleh uh, Para penonton kita Dan Alhamdulillah kita dah pun ada soalan yang pertama Datang hmm. daripada rakan Facebook kita Ustaz uh, Rati Hamim Assalamualaikum Ustaz Izhar dan Da'i Anas Waalaikumsalam hmm. Warahmatullahi Adakah situasi Di mulut tidak sama di hati Sama dengan situasi Menipu diri sendiri hmm. Berdosakah kita sekiranya apa yang diungkapkan di mulut itu tidak sama di hati kita terima kasih. Hmm. Baik, bila kita menyentuh bab berkenaan keikhlasan. Hmm. Apa maksud keikhlasan? Keikhlasan ni kalau dalam term yang lebih akademik dipanggil sebagai integriti. Hmm. Integriti ini adalah badan kita, tangan kita, kaki kita, mulut kita, hati kita selari. Maknanya apa yang kita buat ni selari dengan hati kita, selari dengan kaki kita, selari dengan seluruh anggota badan kita. Hmm. Itu maksud integriti, itulah maksud ikhlas. Maknanya kalaulah kita buat sesuatu tapi hati tak mahu, hmm. maka masih belum lagi ada nilai keikhlasan dalam hati itu. Dan mungkin juga kita menipu diri sendiri. contoh hmm. kita ni nak tolong orang. Contohnya kalau sebagai seorang anak, contoh paling common sebagai seorang anak mak akan minta anak pergi buang sampah kat luar. Betul. Abang Anas tolong buang sampah kat luar sat. Contoh. Kita tak nak buat, hati kita memberontak. Ih aku tengah main game ni contoh. Hmm. Tapi kita pergi buat juga. Badan anggota ni buat tapi hati tak nak. Jadi ia tak selari Maka mungkin kurang nilai keikhlasan itu sebab Dia tak selari antara hati dan juga anggota badan kita Sebab itulah kalau nak ikhlas Kalau nak capai tahap integriti Perlu hati kita ini selari dengan apa kita buat Kita memang nak tolong mak kita Kita memang nak turut perintah mak kita Sebab kita tahu perintah mak kita ini adalah perintah yang wajib Untuk dituruti andai tidak melanggar syariat Allah SWT Maka kalau kita buat sebabkan betul-betul hati pun nak buat Maka itulah ada nilai keikhlasan kalau kita buat hati tak nak tapi kita buat juga Mungkin-mungkin kita dalam golongan orang yang sedang menipu diri sendiri Atau kita sedang bermain wayang kepada orang hmm. lain Main wayang, uh, main wayang oh, kan Kita, nak tunjuk, ya, kita, baik, kita hmm. nak tunjuk kita ni baik, kita tunjuk kita ni bagus hmm. Nak tunjuk kita ni soleh Sama dah juga isu tentang kita nak pergi surau Kita tak nak pun pergi surau hmm. Tapi kebetulan pula ramai orang datang rumah kita kan saudara mara yang memang dia uh, ni uh, orang masjid Cikgu <laughs> <Orang masjid. laughs> surau kan Dengar azan zuhur <laughs> Dia orang pun pergi masjid. Kita ni tak biasa pergi masjid. Sebab salah pula takkanlah tak pergi masjid. Kita pun pergi. Pergi atas sebab hati bukan nak pergi pun tapi sebabkan orang lain pergi dan kita tak nak digelar sebagai orang oh kau tak pergi masjid ke? Lelaki tak pergi masjid. Ha hmm. kita pergi. Takut-takut kurang nilai keikhlasan itu sebab badan pergi tapi hati tak pergi. Hmm, betul. Itu yang kita cerita. Ini, itu yang kita cerita tu. Hmm. Anggota tak selari dengan hati, hati. kita. Allah, Allah. Allah. Allah pergi masjid sebab tak tak pergi tak kira orang kata pula kan. Uh, sebab baik pergi kan. aku seorang je tak pergi. <laughs> Allahumma solli <musallam>, ala Muhammad. Baik, seterusnya kita nak raikan lagi soalan yang datang daripada uh, rakan WhatsApp kita Ustaz. Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Ustaz dan Da'i serta kru-kru yang bertugas. Semoga sentiasa dalam rahmatnya Allahumma amin. Tergolong orang-orang yang bagaimanakah yang hanya pandai menabur janji-janji manis di mulut tapi tak sama di hati ini. Mohon pencerahan Ustaz. Terima kasih Ustaz dan Da'i Fauziah dari JB. Baik menarik soalan daripada puan Fadzil daripada JB yeah. eh saya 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 jawab ni supaya dia direct terus tak ada bunga-bunga tak yeah. ada beat around the bush yeah. tak ada nak pusing-pusing dah baik apakah kategori manusia yang dia ni hanya menaburkan janji tapi tak ditepati sampai dia kata ini bukan janji tapi pasti, dah tak ada janji ni pasti ni, tapi lelah tak buat pun maka kita kena tahu ada golongan yang dinamakan sebagai golongan-golongan ataupun orang-orang yang ditempatkan oleh Allah SWT dicampakkan oleh Allah SWT di tingkatan yang paling hina sekali dalam neraka, sebab neraka ada tujuh tingkatan tapi dia takkan di tingkat yang paling hina sekali, lebih hina lagi daripada tingkatan syaitan dan iblis, iaitu orang-orang yang munafik Apakah ciri-ciri orang munafik? Kita ada tiga ataupun empat berdasarkan ekstrak daripada Al-Quran dan juga hadis. Salah satunya ciri-ciri orang munafik, which kita akan bincang banyak hmm, lagi tentang hmm, orang syarat. munafik ini. Salah satunya adalah orang-orang yang dia ini menabur janji, tapi dia tidak tepati. Hmm. Sekecil-kecil benda pun Anas, eh? walaupun kalaulah sekecil-kecil benda pun kita tak boleh nak tepati, apatah lagi benda yang besar. Contoh, eh? contoh. Um, kita kata yang kita akan datang ke satu tempat tu pada pukul 8 malam, tapi kita kita sampai pukul 10.30 malam. <laughs> Jadi hmm. Jadi, benda tentang masa pun kita masih lagi tak boleh tepati apatah lagi benda-benda yang besar seperti janji-janji kita contoh saya nak kahwin dengan awak lalah tak jadi nak kahwin oh, cerita, lain. Ha, cerita lain <laughs> lah kan <laughs> saya janji saya akan pastikan tempat ini akan aman sentosa tapi dia tak lakukan kejaya bekerja dan juga amanah maka habis rosak satu kawasan tu maka tuan-tuan dan puan-puan each and everything setiap satu janji yang kita buat kena ditepati. Kalau tak mampu nak janji, jangan janji. Sebab kita takut-takut termasuk dalam golongan orang-orang munafik yang hanya menambukan janji sebab menambukan janji seronok dan hmm. orang pun akan seronok. Uh, aku janji nanti eh Anas eh nanti insya-Allah Bel belanja, so, belanja makan, makan eh. Maja makan kau sebut yang makan apa. Uh, jubah ni aku akan beli 10 untuk kau eh. Orang pun seronok, kita pun seronok kan. <laughs> tapi tabu janji Dia benda yang sangat manis <laughs> tapi dia sangat pahit. Apabila hmm. kita tak mampu untuk ...tunaikan janji-janji hmm. dan lebih pahit dan menyeksakan adalah... ...bila kita ini termasuk dalam golongan orang munafik. Hmm. Saya so, ingat ada satu pepatah Melayu menyebutkan bila ada kata... ...mendengar guruh di langit, air di tempayan dicurahkan. Hmm. Saya so, akan kongsikan hmm. apa hmm. maksud itu. InsyaAllah kita nak berehat seketika. Hmm. Jangan ke mana-mana teruskan menonton kembali selepas ini insyaAllah. Alhamdulillah, terima kasih kerana masih lagi terus setia bersama dengan kami semestinya dalam tanyalah ustaz di bismillah alhamdulillah dan uh, masih lagi pada membicarakan di mulut tak sama dengan di hati. Uh oh, dengar macam mendalam tu maksudnya. Betul. Jadi insyaallah mudah-mudahan kita nak sambung lagi perbincangan kita pada pagi ini saya sebut tadi sebelum saya meninggalkan para penonton untuk iklan tadi saya ada sebut hmm. mendengar guruh di langit hmm. air di tempayan dicurahkan okay. oh, dia punya maksud dia sangat-sangat mendalam sebenarnya hmm. sebab pepatah ini dia memberi satu rumusan kepada kita bahawa jangan terlalu cepat percayakan seseorang hmm. jangan terlalu cepat percaya pada sesuatu terus nak percaya terus nak buat hmm. ha, kalau orang tu dah janji macam-macam Yalah kita kena kaji dulu betul ke janji yang dia bagi ni? Hmm. Ha, betul ke dia nak belanja aku makan? Kan sat lagi pergi kan duit aku juga yang habis kan. Ha kan. <laughs> Allahumma salli ala <laughs> sayyidina Muhammad insyaallah. Dan kita nak teruskan lagi ustaz hmm. melalui soalan daripada rakan Facebook kita Danish Zakaria. Assalamualaikum ustaz dai dan kru-kru yang bertugas. Waalaikumsalam warahmatullahi. Saya puan Dewi dari Pasir Gudang mohon pencerahan. Apakah hukumnya bila seseorang yang berkata telah memaafkan kita namun hakikatnya hati tidak sedemikian? Hmm. Allah SWT hmm. hebat sungguh soalan. Dia kata kita dah maaf tapi hati ini tak boleh lupa. Saya hmm. so, teringat kisah Rasulullah dengan uh, Wahsyi. Kan? Sebab Rasulullah dah maafkan Wahsyi tapi dia tak boleh lupa. Tak boleh tengok muka Wahsyi. ini mungkin hmm. Ustaz boleh mungkin Baik, terima kasih soalan. kepada uh, Danish eh Danish, Danish. Zakaria atas soalan yang memang berlaku dalam masyarakat. Yeah. Macam ni, sebagai manusia kita tak, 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 tak terlepas daripada dua benda. Hmm. Satu buat dosa dengan Tuhan, yeah. yang kedua adalah buat silap pada manusia. Hmm. Pasti kita ada buat dosa, pasti kita ada buat silap kepada manusia. Tetapi yang membezakan kita dengan orang lain adalah siapa yang paling pantas hmm. bertaubat dan juga memohon maaf kepada orang oh, lain. Masalah. Baik, isu sekarang ni adalah orang lain buat salah kat kita dan kita sebabkan mungkin dengan tanyalah ustaz mm -hmm. mungkin dengan ceramah dai kan mungkin dengan dulu ceramah-ceramah daripada ustaz-ustaz lain maka kita rasa Allah pun kita minta ampun setiap hari mm -hmm. apatah lagi kalau boleh apatah apalah sangat kita untuk kita nak you know memaafkan orang lain kan sebab mm -hmm. itu hari-hari minta ampun kat Allah mm -hmm. jadi dia pun maaf maafkanlah seseorang tu tapi ustaz isunya Allah saya boleh maafkan dia tapi apa yang dia buat tak oh. boleh untuk saya lupa. Macam ni Ustaz, oh. adakah saya ni kategori orang munafik? Adakah oh. saya ni kategori orang yang di mulut tak sama di hati? Oh. <laughs> kan? Jawapannya adalah macam ni. To be realistic. Oh, ah, nampak kan? Actually. Eh? Ayat <laughs> <am> yang perlis kan? <laughs> um, sebagai orang yang kita berpijak di bumi yang nyata, hmm. kita manusia, kita bukan robot yang boleh delete mana-mana sahaja pengalaman yang kita tak nak. Hmm. Kita bukan mesin yang kita boleh buang mana-mana dokumen yang kita rasa tak perlu. Kita manusia yang penuh dengan pengalaman, penuh dengan cerita-cerita dulu-dulu atau kisah-kisah. Sebab tu dalam al-Quran termaktub kisah-kisah sejarah tentang nabi dan sirah. Hmm. Sebab pengalaman-pengalaman dan kisah-kisah inilah yang akan mendewasakan kita. Sama juga isu berkenaan dengan orang buat salah, buat silap dekat kita, dia tipu hmm. kita, dia janji tapi tak tepati pada kita dan kita dah maafkan dia tapi tak boleh lupa. It's okay. Ia bukanlah satu dosa Sebab apa dia menjadi satu dosa Kalau Pertama Tak maafkan dia Yang kedua Kalau kita cerita buruk ini Pada orang lain Allah. Itu menjadi dosa Kalau kita Dah maafkan Tapi kita tak boleh lupa It's okay Sebab apa Sebab manusia Kita sebagai manusia Hati ini perlukan masa Dan tempoh mm -hmm. Untuk Tuh. dia sembuh Tuh. Kalau macam kulit kita ni Terguris dengan pisau Berdarah Dia mungkin perlu Dua tiga minggu Tapi mm -hmm. hati ini mungkin Perlu yang agak Panjang masanya hmm. untuk diubati. Jadi macam mana cara nak ubati? Sentiasalah istighfar kepada Allah Subhanahu Taala Dan mohon pada Allah supaya jangan sabar. Semalam, kita, semalam saya sentuh juga bab sabar. Saya nak ulang. Mungkin ada yang tak sempat tengok semalam. Hmm. Jangan hanya sabar. Bila kita maafkan orang. Okey, aku dah maafkan dia. Aku sabar. Sabar tak cukup. Sebab sabar ni adalah ibarat empangan yang kita tahan. Air, empangan, hmm. kita tahan. Tahan tu, bayangkan kalau empangan tu pecah. Allah. Air akan menduru-duru jatuh, deras mm -hmm. jatuh. Sebab tu jangan hanya tahan tapi perlu juga untuk redha. Redha ni maksudnya kita terima. Ya, dia pernah buat salah ke aku dan aku pun dah maafkan dia. Aku terima apa yang jadi ini sebagai pengajaran untuk aku. Mm -hmm. Maka sabar perlu untuk digandingkan dengan redha. Betul kata-kata peribahasa dalam bahasa Inggeris. We can forgive but we cannot forget. Oh. It's okay sebab kita manusia, kita mm -hmm. bukan robot kita boleh memaafkan tapi kita tak boleh melupakan betul maksudnya Ya, yeah, lebih kurang macam itulah oh, oh actually oh dah saya tengok ada satu kisah lagi hmm. kalau saya dengan izinlah kalau saya boleh kongsikan pasal uh, memaafkan tadi tapi insyaallah kita nak simpan sekejap kisah ni kita nak raikan dulu pemanggil yang masuk pada pagi kita pada pagi ini. hello assalamualaikum waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh dah ya ana sa saya Ismail. Soalan saya bagi tanya. Adakah situasi ungkapan di mulut tak sama di hati boleh menjejaskan pahala amalan ibadah kita? Ya. Yeah. <laughs> Itu je mohon ceramah uh. Ustaz. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. As Sama-sama waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Tuan Haji Ismail ceria pagi-pagi ini bertemankan siulan burung. Siu jiru, oh, dengar dia buat gitu ke? Ohnya burung kuat <laughs> Allahumma salli ala Muhammad. Jadi mungkin Ustaz boleh kongsikan jawapan. Terima kasih kepada pemanggil kita. Ini kisah yang saya nak petik pada zaman Rasulullah SAW sendiri. Sebab kita pun biasa kot pernah jumpa dengan orang yang dia ni kuat pergi masjid, dia ni kerap baca Quran, dia ni puasa tak tinggal tapi juga tetap juga lidah ni suka cakap buruk ke orang lain. Tetap juga suka untuk maki dan hina orang lain. Dan sebenarnya situasi yang kita alami di hari ini adalah situasi yang pernah pun berlaku pada zaman Rasulullah SAW. Pada zaman Rasulullah, saya petik hadis ini, hadis yang saya petik daripada Musnad Ahmad, hadis yang ke-9,298. Cerita tentang apa? Cerita tentang seorang wanita ini, dia terkenal dengan amal ibadah yang sangat banyak. Dia kuat solat, buat solat sunat, dia pun kuat juga berpuasa dan juga kuat juga bersedekah. Solat, puasa, sedekah. Tapi ada satu benda yang dia tak boleh tinggal yaitu adalah disuka untuk menyakiti hati jirannya dengan lidah hmm. suka untuk maki suka untuk hina suka untuk fitnah maka kata Rasulullah ni dalam musnad Ahmad ni hmm. kata Rasulullah dia ni wanita ini adalah ahli neraka Allah ibadah ibadah kuat juga ibadah tapi kenapa nabi gelar dia sebagai ahli neraka nabi sebut hmm. dalam musnad Ahmad ahli neraka sebab sebabkan lidahlah akan membakar segala amal-amal kita. Sebabkan lidah yang tak jagalah, sebab tak jaga hati jiran kita lah, menyebabkan segala al-Quran yang kita baca, segala solat yang kita buat, segala sedekah yang kita berikan kepada orang akan hilang, akan terbakar. Sebab apa? Sebabkan dosa-dosa daripada lidah. Sebab itulah Nabi sangat pesan kepada kita mesti kena jaga lidah kita mesti kena jaga kita punya uh, satu daging yang tidak bertulang ini hmm. sebab inilah lidah yang walaupun lembut tapi mampu untuk membakar dan meranapkan amal-amal ibadah kita kepada Allah hmm. Subhanahu wa taala Lidah yang tiga inci mampu membunuh manusia yang tingginya tujuh kaki. Fuh, Fuh, anggur semua tu, tu. Lidah yang tiga inci mampu membunuh manusia yang tinggi tujuh kaki. Saya nak sebut pasal memaafkan tadi Ustaz yang mm -hmm. kisah tu. Ada kisah, ada seorang pak cik ni. Dia kata dekat anak dia, kalau engkau buat kesilapan, mm -hmm. cuba setiap kali engkau buat silap, uh, engkau menyakiti hati orang lain, kau paku dekat kayu. Mm -hmm. Jadi anak dia pun setiap hari bila buat salah, dia akan paku dekat kayu. Paku-paku. Kemudian lama sekali tu, bila dah penuh paku tu di kayu, di tiang tu, ayah dia kata, okey hari ni, mai sini ikut aku. Kau tengok dekat tiang ni, semua ada banyak paku kan? Hmm. Cuba kau cabut paku tu. Bila dia cabut, dia tengok ada bekas yang tinggal, lekuk-lekuk tu. Ayah dia kata, paku ni ibarat kesalahan yang kau buat kepada orang. Hmm. Dan lekuk tu adalah kesan yang membekas sebab kesalahan kau. Orang boleh melupakan, orang boleh memaafkan, tapi orang tak boleh melupakan. Hmm, Jadi kalau boleh elakkanlah kan, hmm. kita sama-sama belajar insyaAllah. Dan seterusnya, kita nak raikan lagi soalan daripada rakan WhatsApp kita pada pagi ini. Assalamualaikum Ustaz dan Naim. Waalaikumsalam warahmatullahi saya Aina Diana dari Perlis. Ah, jauh datang soalan ni. Soalan saya, apakah di mulut tak sama di hati itu? antara ataupun tergolong dalam kalangan orang-orang yang munafik. Mohon penjelasan ustaz. Terima kasih. Baik, terima kasih Aina. Uh, tadi saya sebut satu, salah satu ciri tentang orang munafik adalah orang yang apabila dia berjanji hmm. tapi dia mungkari. Saya nak sebut seterusnya ciri-ciri munafik sebab bila kita dengar benda ni, yang paling penting Anas hmm. bukan kita nak tunjuk ataupun tujukan kepada orang lain. Ah uh, dengar ni ciri-ciri munafik, ah kawan aku ni ada uh, munafik ni. <laughs> bukan eh. Uh, kita sebut benda ni adalah untuk kita reflect diri kita untuk kita tengok dan cek diri kita. Hmm. Ada tak kita ni mempunyai ciri-ciri orang munafik? Ha, kalau ada perlu untuk kita buat sesuatu untuk buang ciri-ciri munafik ini sebelum kita dipanggil oleh Tuhan. Ha, sebelum dipanggil settlekan benda dulu. Okey. Tadi pertama janji hmm. tapi tidak tepati. Yang kedua adalah orang yang apabila di, dia diberikan amanah tapi dia khianat amanahnya. Uh -huh. Contoh eh bekerja dekat satu kedai dan dia jadi cashier cashier jaga duit. juru wang juru wang juru wang. Oh, <laughs> juru wang dan dia mungkiri ataupun khianati amanahnya dengan cara dia ambil duit sari RM10 tarik sekeping tarik kan? ya? sekeping dia tak faham pun kan <laughs> ah, esok tarik sekeping dia am diberikan amanah tapi dia khianati. Allah. maka ia adalah orang-orang yang ada ciri-ciri orang munafik mm -hmm. sama juga mungkin kita ini adalah orang-orang yang bekerja di pejabat contoh mm -hmm. saya minta maaf sangat Sebab contoh nak bagi betul kerja di pejabat dan kita diberikan amanah untuk uh, menguruskan satu projek. Mm -hmm. Tapi akhirnya kita khianati projek tu mungkin kita pas kepada orang lain mm -hmm. ataupun kita tak buat dengan betul. Maka mm -hmm. itu pun adalah pengkhianatan bagi amanah yang mm -hmm. diberikan sebagai seorang pelajar. Sebab saya tahu ada yang tengok sebagai seorang betul. pelajar tengah cuti sekarang betul. ni kan. Apakah kita pun tergolong dengan orang-orang yang ada ciri-ciri munafik. Ya, kalau kita ni adalah pelajar dan kita diberikan tugasan, hmm. assignment. Assignment kan? Tapi kita buat assignment tu dengan cara kita copy paste dekat laman web. Allah. Kita ambil pen drive orang lain copy just tukar nama kat depan betul. <laughs> kan, biasa berlaku kat dalam pelajar maka itu amanah kita assignment hmm. tapi kita khianati assignment kita dengan cara kita meniru ataupun kita ambil hasil titik peluh orang upah lain orang, the... upah orang ada upah oh. orang dan sebagainya maka ini adalah ciri-ciri orang yang munafik uh -huh. bukanlah maknanya ada satu ni kau munafik terus betul. ni ciri-ciri ha, macam contoh macam kereta kan ciri-ciri kereta apa ada tayar ha, tapi hmm. kalau ada tayar saja tak cukup sebab mungkin dia motor <laughs> <laughs> kan jadi ciri-ciri ada jadi kita kena hapuskan ...uang dan kurangkan ciri-ciri munafik ini, takut-takut kita digelar dan dilabel oleh Allah Subhanahu Wa Taala sebagai orang-orang munafik yang akan dicampakkan ke ketatan yang paling hina dalam neraka. Allahumma Allah alaihi wasallam alhamdulillah. Dan nak kita nak rayakan lagi soalan yang datang daripada rakan WhatsApp kita. Saya dengar ustaz menjelaskan Allah Dengar tu masuk betul-betullah. Allah Allah, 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 Allah tabarakat tu, tu Allah. Allah. Daripada rakan WhatsApp kita Assalamualaikum Ustaz dan Naim waalaikumsalam warahmatullahi minta pencerahan mohon pencerahan jika kita terpaksa mengeluarkan kata-kata yang tidak sepatutnya di mulut kita semata-mata untuk menyedarkan seseorang tetapi di dalam hati tidak seperti yang diluahkan oleh mulut terima hmm. kasih saya tidak bermaksudkan untuk kata kepada ni kepada awak saya just nak nak awak insaf saja. contoh, contoh kan. Yeah. Saya tak ada niat nak kata awak insaf, tapi memang awak <laughs> <ni>. ah, <laughs> lainlah, lainlah, lainlah. Allah, insaf hari ni. Itu tak lain, lain kan. Allah Okey, baik. Terima kasih soalan yang baik eh. Uh, saya rasa ini selalu berlaku bila kita nak menegur orang. Nah, uh, kata, okay. ataupun sebagai seorang pendakwa ataupun sebagai seorang, guru, ataupun sebagai seorang guru Ataupun sebagai seorang jiran yang nak tegur jiran lain hmm. Mungkin dia ni karaoke setiap malam Allah kan. Maafkan. Saya ni bukan nak kata buruk lah Tapi saya nak kata buruk lah ni hmm. <laughs> Saya bukan nak tegur kasar Tapi nak tegur kasar lah ni Baik Apa-apa pun tindakan kita jangan berlandaskan ustaz tapi betul. berlandaskan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itulah figure yang kita kena ikut apa yang dibuat itulah yang betul sebab hmm. itu adalah al-Quran bergerak betul. yang menggambarkan al-Quran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka mari kita lihat apabila kita nak menegur adakah hmm. Uh, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni menegur dalam keadaan menghina? Adakah Rasulullah ini apabila dia menegur seseorang berdakwah dalam keadaan menjatuhkan orang lain? Mm -hmm. jawapannya tidak. Rasulullah berdakwah dengan hikmah. Kena ingat tau. Hikmah ini tak semestinya lembut saja. Mm, kan hikmah ni adalah kita memberikan teguran, berdakwah sesuai dengan mad'u um, ataupun orang yang kita nak dakwahkan itu. Mm -hmm. Sebab Rasulullah memang berdakwah selembut lembut bicara dan sampailah tahap berdakwah dengan ujung mata pedang hmm. kan berperang sebabkan satu situasi yang menyebabkan Nabi kena perlu ber untuk berperang maka hikmah tak semestinya kena lembut hikmah ni mengikut kepada orang yang kita nak dakwahkan itu sebab itulah rules pertama ataupun syarat pertama adalah kita tengok dulu orang ni orang yang macam mana hmm. kalau orang ni orang yang boleh terima teguran maka kita tegur tapi ingat kasar kita tu Uh, janganlah sampai limit dia sampai melebihi limit contoh kan hmm. uh, aku nak tegur kau ni uh, aku sebenarnya tak nak cakap banyaklah cuma aku nak bagi tahu Aku kalau aku tengok engkau ni dah nampak dah bayangan ahli neraka ni oh, <laughs> contoh entah. kan kasar sangat tu ataupun kita tengok dia kan eh aku nak cakap dengan engkau ni pintu neraka king salam kat engkau <laughs> contoh kan kasar sangat uh, kasar sangat kan yeah. jadi dia keras tapi jangan sampai melebihi sampai kasar hmm. dan juga memaki serta menghukum hmm. uh, jadi It's okey kalau kita nak menegur sebab macam ni mana ada teguran yang tak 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 diterasa semua teguran perlu untuk dirasa tapi yang penting adalah cara kita tegur itu mm -hmm. tidaklah sampai menjatuh memaki dan juga meruntuhkan marah seseorang Allahuakbar hmm kadang-kadang kita terpaksa cakap dia kata berkatalah benar walaupun pahit okay. tu ayat auqa maqalah sabda nabi sallallahu alaihi okay. wasallam insyaallah kita nak berehat seketika lagi sekali jadi teruskan menonton jangan ke mana-mana kembali selepas ini insyaallah Di mulut tak sama di hati. Masih lagi pada membicarakan topik ini pada pagi ini bersama dengan Fadhil Ustaz Izhan Nazri dan saya Daini Anas selaku moderator. Rasa teruja sebenarnya kita sedang membincangkan topik ini yang mana banyak berlaku dalam kehidupan kita sebenarnya. Hmm. dan Kita nak raihkan lagi soalan yang datang daripada rakan Facebook kita. Soalan masuk banyak. Hmm. Terima kasih kepada yang bertanya. Teruskan menghantarkan soalan kepada kami insyaAllah dan daripada Muhammad Effendi Syafi'i di Facebook. Assalamualaikum Ustaz dan dai. Waalaikumsalam warahmatullahi. Saya ingin bertanya bagaimanakah pula orang yang kata biarpun mulut setajam pisau asalkan hati baik. Sedangkan apa yang keluar dari mulut itulah apa yang keluar daripada mulut itulah yang ada dalam hati. Mohon perkongsian ilmu Ustaz. Terima kasih. Saya kira inilah soalan yang kita nanti-nantikan. Yes. Yang memang sangat bertepatan hmm. dengan tajuk kita iaitu di mulut tak sama di hati. Okay. Orang yang mulut lezor, yang mulut suka cakap pasal orang, Allah. fitnah orang tapi klaim hatinya... Baik. Oh. Saya nak sebut benda ni dulu. Yang inilah yang akan membuatkan kita mungkin insya-Allah lebih faham tentang konsep hati dan mulut ini adalah sama. Tuan-tuan dan puan-puan, um, untuk kita tahu kualiti manusia, hmm. untuk kita tahu kualiti seseorang, kita perlu tengok kepada hati. Nak tahu baik seseorang itu, tengok kepada baik ataupun power hebatnya kualiti hatinya. Contoh kan, eh, kita pergi satu rumah. Macam mana nak tahu kualiti kebersihan rumah tu? maka kalau kata-kata ataupun pesan uh, daripada orang-orang tua hmm. masuk kat rumah nak tahu rumah tu bersih ke tak pergi kat satu tempat ni yang dinamakan sebagai tandas. tandas. Kan biasa orang tua dulu datang datang hmm. boleh tak nak pinjam tandas, boleh tak nak tumpang tandas <laughs> contoh Allah kan. Allah. Sebab apa? Sebab kita nak tahu hmm. rumah ni bersih ke tak sebenarnya. Sebab hmm. kalau kat ruang tamu pap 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 bersih, uh, kalau dekat bilik pap pap, pap bersih. Hmm. Tapi nak tahu bersih ke tidak sebenarnya, kualiti ke tidak rumah itu tengok kepada tandasnya mm -hmm. itu kalau rumah kalau pada badan kita pada manusia kita tengok kepada hatinya. Tapi isunya adalah kita bukan boleh tengok hati orang. Betul. Kita boleh bukan nak tengok Anas mm hmm hati okey, okey, so, -so lah, <laughs> eh. So-so. 550lah <laughs> eh. 5 bintanglah. 5 bintang, bintang eh. <laughs> so kita boleh nak tengok direct hati orang, tetapi ada satu alternatif mm -hmm. untuk kita nak tahu kualiti hati seseorang itu dengan salah satu caranya adalah melalui apa yang dikeluarkan daripada hati keluar daripada mulut. Allah. Contoh satu teko kaca, mm -hmm. teko yang memang kaca tu tutup lah kan. Kita tak tahu air tu air teh ke, air mm -hmm. milo ke ataupun air apa pun. Kita tak mm -hmm. tahu apa air dalam tu. Jadi untuk kita tahu air tu air apa, maka perlu untuk kita tuangkan dulu. Tuang. Tuangkan teko tu ke dalam cawan. Maka daripada situlah baru kita tahu yang jatuh dan masuk dalam cawan tu air apa. Mm -hmm. Maknanya untuk tahu apa yang apa air yang ada jenis hmm. air yang ada dalam hati ini adalah dengan kita tengok apa yang dia keluarkan melalui mulut. Maka hmm. kalau buruklah yang keluar dari mulut, maka itu gambaran betapa buruk dan teruknya dalam hati hmm. ini. Kalau yang keluar tu adalah benda-benda yang baik, benda-benda yang suci, benda-benda yang bermanfaat, maka itulah gambaran hati yang sebenar yang hmm. baik. Sebab tu tuan-tuan dan puan-puan banyak lagi yang saya akan kongsikan dan adakah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini adalah orang yang memang dua-duanya baik ataupun hmm. uh, mulutlah baik kan ha hmm. nah, untuk tahu benda tu untuk kita bongkar rahsia selepas ini insyaallah insyaallah kenapa selepas ni sebab kita ada pemanggil pada pagi ya, ini. Betul, alhamdulillah yang berikutnya halo assalamualaikum Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh dai anas dan ustaz Izhar nazri yang dihormati lagi mulia serta kru kru dan penonton yang dirahmati Allah pada pagi ini, saya Omar bin Abdul Majid daripada Belta Cini Timur, Pekan, Pahang. Assalamualaikum, Ustaz dan juga Da'i. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, Haji? Ya, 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 saya. Baik, Da'i, baik, Sehat, Alhamdulillah. Alhamdulillah. Jadi, nak tanya ini, Ustaz. Biasalah Ustaz kata tadi, apa itu, di mulut tak sama di hati ini, Ustaz. Kadang-kadang, sikap Ustaz dah jelas tadi, munafik pun ada juga. Tak apa, terlibat dengan perkara macam ini. Persoalan saya, yang dikatakan amanah tadi ustaz. Kadang-kadang kita ni sebagai ketua keluarga sebagai seorang suami, ustaz, kita gagal membentuk keluarga kita, membentuk isteri dan anak-anak kita ke, ke jalan yang diredoi Apakah ini juga dikatakan sikap munafik ataupun kita ni kadang-kadang pandai apa berkata hal orang, cerita mm -hmm. pasal keluarga orang, tapi keluarga kita pun tak betul. Yeah. Ustaz, ha, cakap mulut dengan orang lain, tapi apa di rumah lain pula cakap dan mm -hmm. anak isteri pun tak tak orang kata tak tak sempurna, tapi dia kata dia anggap dia dah baiklah di kalangan dalam masyarakat setengah keluarga sendiri, kucar kacir yang kedua saya nak tanya sikit, kadang-kadang kita ni macam mana Ustaz cakap tadi air dalam teko tu kita nak tahu, kita kena tuang, tapi kadang-kadang Ustaz, ada yang mengatakan kita ni okey dah Dia dah shock dah sendiri dah. Dia ni dah cukup sempurna dah. Ustaz mm -hmm. Ada kalangan masyarakat kita pergi ke lima kali siang malam ke masjid berjubah berserban dengan cantik. Tapi kadang-kadang dalam hatinya kalau orang tengok ni ada juga rasa astronok juga. Da, anggap yeah. orang anggap dia seorang yang alim yang warak. Apakah ini juga dikatakan sebagai lain di mulut, lain di hati, Ustaz. Perbuatan mm -hmm. kita lain dengan di hati kita lain. Yeah. Apakah ini juga dikatakan sebagai sikap munafik juga ini Ustaz? Mm -hmm. Itu soalan saya Ustaz Danai. Terima kasih banyak Ustaz Danai. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Sama-sama. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Cik Umar Bro Majid, ya Allah. Saya dengar rasa bersemangat ni. Alhamdulillah. Betul. Terima kasih kerana sudi telefon kami pada pagi ini mengajukan soalan yang cukup-cukup bernas. Dua soalan tu. Yang pertama tentang hmm. uh, kisah tentang ketua keluarga yang tidak melaksanakan mana-mana dan yang kedua tentang orang yang memang hebat dari segi luarannya memang cukup hebat tetapi di mulut tidak sama di hati apa komen Ustaz <coughs> so, insyaallah Okey baik saya nak uh, saya nak sebut dan juga jawab dua soalan uh, daripada mm -hmm. Cik Omar Abdul Majid ya. yang pertama adalah berkaitan dengan orang-orang yang diberikan amanah mm -hmm. tetapi dia uh, tak dapat menjalankan amanah itu dengan baik contohnya mungkin sebagai seorang ketua keluarga mm -hmm. yang amanahnya untuk mendidik isteri dan juga anak, -anak. tapi end up uh, akhirnya mm -hmm. anaknya tetap juga liar anaknya tetap juga tak solat mm -hmm. isterinya tetap juga jadi isteri yang ingkar dan mm -hmm. juga isteri yang tidak baik dan tidak solihah tak jaga solat dan sebagainya. Saya nak sebut benda ni supaya dia mungkin dapat menenangkan hati orang-orang yang bergelas sebagai seorang ketua keluarga. Betul. Pertama, Tuhan tak pernah tengok rezeki. Yang Tuhan tengok adalah usaha kita. Sebab kalaulah Tuhan tengok rezeki, pasti Nabi Nuh tidak layak digelar sebagai rasul ulul azmi. Betul. Sebab apa? Sebab Nabi Nuh ini hidup seribu kurang lima puluh tahun. Maksudnya sembilan ratus lima puluh tahun Nabi Nuh ni hidup. Dan berdasarkan riwayat, sepanjang sembilan ratus lima puluh tahun Nabi Nuh ni hidup. Kita hidup pun lebih kurang hmm. mungkin enam puluh tahun, tujuh hmm. puluh tahun kan. Tapi Nabi Nuh ni hidup sembilan ratus lima puluh tahun. Tetapi, tuan-tuan dan puan-puan, berdasarkan riwayat, tak sampai seratus pun umat hmm. ataupun pengikut Nabi Nuh. 80. Kalaulah Tuhan tengok result, hmm. maka pastinya ...Nabi Nuh tidak layak untuk digelar Nabi ataupun Rasul Ulul Azmi. Hmm. Sebab apa? Rasulullah SAW yang hidup 63 tahun... ...tetapi umatnya berbilion sampai hari ini. Kalau Tuhan tengok result pasti Nabi Nuh ini tidak dikategorikan sebagai Ulul Azmi. Tetapi kenapa dikategorikan sebagai Rasul, diangkat sebagai Ulul Azmi? Sebab Tuhan tengok kegigihan, kekuatan dan juga usaha yang diberikan untuk mengislamkan ataupun mengajak orang-orang dekat dengan Allah Subhanahu Wa Taala berpegang kepada Allah yang Maha Esa. Mm -hmm. Sebab itulah tuan-tuan dan puan-puan para penonton kepada ketua keluarga. Andai kata kita dah put effort, andai kata kita ni betul-betul bersungguh ajak keluarga kita, ajak anak-anak kita solat jemaah, kita hidupkan majlis-majlis majlis ilmu dekat rumah, kita bawa anak-anak dan isteri kita pergi majlis ilmu di masjid, solat jemaah di surau dan sebagainya, mm -hmm. berpuasa sunat isnin khamis menghidupkan suasana islamik di dalam rumah tapi tetap juga anak-anak ingkar kepada kita. Tuan-tuan, mm -hmm. bukankah itu dilalui oleh para para rasul mm -hmm. yang mana anak dan isterinya tidak patuh kepada ajaran mm -hmm. walhal rasul Nabi Nuh adalah ketua keluarga. Mm -hmm. Ah ha, nak bagi tahu gambaran pertama adalah iman tak boleh diwarisi yang kedua adalah Tuhan tidak tengok result Tuhan tidak tengok result, tapi Tuhan tengok usaha kita mm -hmm. yang paling penting tuan-tuan dan puan-puan para penonton kepada ketua keluarga usaha mesti ada mm. itu makna petanda amanah kita jalankan dan yang kedua mm. soalan berkenaan dengan orang yang pergi masjid, masjid. eh pergi masjid rasa dia bagus dan sebagainya saya nak sebut ringkas je supaya dia sampai terus tak ada sembang-sembang mm. panjang-panjanglah sampai, panjang lah. sampai ha. terus je Bilakah manusia akan jadi jahat? Manusia akan mula jadi jahat bila dia rasa diri dia, malaikat. Allah, memang baiklah. Bila dia rasa dialah paling beriman, bila dia rasa dialah paling soleh dan soleha, hmm. bila dia rasa dialah paling AJK masjid. Allah. Dialah <laughs> dia dia paling memiliki masjid tu. Dialah Allah. paling baik. Manusia bila rasa dia yang paling baik, dialah paling malaikat itulah permulaan manusia untuk mula jadi jahat Allah. sebab dia mula untuk tak nak dengar pesanan orang lain hmm. dia mula untuk tak nak belajar untuk improve diri sendiri dan mula untuk kurang ibadah dan hmm. istighfar sebab dia rasa dia dah bagus dia rasa hmm. dia dah ahli syurga confirm tuan-tuan nabi confirm syurga hmm. pun sahabat-sahabat yang digelar sebagai 10 sahabat yang confirm masuk syurga pun dijanjikan syurga pun tetap juga beribadah seperti orang-orang macam kita yang nakkan keredaan Allah Subhanahuwataala hmm. yang menangis setiap malam yang tetap juga baca al-Quran hmm. yang tetap juga berjihad di jalan Allah sebab walaupun dijanjikan syurga tetap juga mereka berjuang habis-habisan untuk baiki diri sendiri dan tak pernah menghukum dan menjatuhkan orang hmm. lain Rasulullah walaupun dah dijamin syurga Aisyah bertanya wahai Rasulullah Kenapa engkau solat seolah-olah macam engkau ni sungguh-sungguh so, beribadah pada Allah sedangkan engkau dah dijamin syurga oleh Allah. Mm. Kata Rasulullah, apakah tidak boleh aku nak jadi orang yang bersyukur? Rasulullah so. dah jamin syurga, istighfar sehari 70 kali tidak tidak kurang. Kita berapa kali istighfar? Mm. Kitalah, sayalah, Kita lah, saya lah, saya lah. Allah Muhammad. Seterusnya, soalan yang datang daripada rakan Facebook kita. Terima kasih yang bertanya daripada Alin Pendang. Assalamualaikum Ustaz Da'i dan kru-kru tanyalah Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi Bohong itu dosa. Bohong sunat itu tidak wujud. Tapi yang dikatakan bohong untuk menjaga hati itu, apakah tidak berdosa? kalau pecah tembelang kan boleh jadi perang besar. Oh. Terima kasih macam peli seseorang ya. Akbar. Allah. Baik, Alhamdulillah. Uh, saya nak petik uh, tafsir yang uh, tafsir uh, Riyadus Solihin kan, hmm. uh, kumpulan ataupun himpunan uh, hadis-hadis sahih uh, yang dikumpul oleh Imam An-Nawawi. Hmm. Um, ada hadis yang bercerita dan berbicara menafsirkan berkenaan dengan uh, tentang bohong ini. Bohong memang dilarang dalam Islam. Bohong memang dilarang dalam Islam dan dia hukumnya haram, berdosa. Uh, apabila berbohong. Tetapi ada beberapa kelonggaran-kelonggaran yang diberikan oleh Islam apabila uh, uh, dalam konteks berbohong. Mm -hmm. Apa dia? Yang pertama adalah berbohong untuk menyelamatkan nyawa seseorang. Mm -hmm. Contohnya, kita tahu orang tu orang baik dan dia dikejar oleh orang jahat dan nak bunuh dia, nak rogol dia, kan? Nak rompak dia. Kita nampak orang yang baik itu jalan dan dia sorok dekat satu bilik dan orang jahat datang jumpa kita, nampak tak orang sekian-sekian-sekian? kita dibolehkan untuk berbohong untuk menyelamatkan nyawa orang itu maka bohong dibolehkan yang kedua bohong yang dibolehkan adalah apabila kita nak mendamaikan dua pihak kan hmm. kita tahu dua pihak ni memang bergaduh kita tahu dua pihak ni memang tak suka benci sama sendiri memang jenis memang akan jadi musuh dunia akhirat lah cerita hmm. dia kan dan kita menjadi orang yang mendamaikan mungkin-mungkin tuan-tuan dan puan-puan uh, bohong yang dibenarkan adalah kita kata kepada orang A ni cakap hmm. tahu tak B ni sayang kat engkau tak hmm. bagi salam kat uh, engkau sayang kat engkau doakan engkau setiap setiap malam doakan kau ni uh, berbohong untuk merapatkan lagi stali silaturahim hmm. maka ia dibeli Diberikan kelonggaran dalam Islam Bohong Tak ada bohong sunat dengan. Bohong tetap haram Tetapi ada beberapa keadaan Yang saya sebut tadi itu Yang diberikan kelonggaran oleh Islam Semata-mata Untuk menjaga nyawa hmm. Dan juga menjaga tali silaturahim Dan juga persahabatan hmm. Alhamdulillah Terima kasih banyak-banyak Fadli -banyak Ustaz hmm. Saya seronok dengar Yang pasal Rasulullah Pasal Nabi-Nabi Yang walaupun berusaha gigih Tetapi Allah itu hidayah ni milik Allah lah. Betul. Hidayah ni memang milik Allah. Memang ajaib betul. Jadi insyaAllah kita nak teruskan lagi perbincangan ni. Tapi kata kita berehat seketika lagi sekali. Kembali selepas ini insyaAllah. Alhamdulillah terima kasih kerana masih lagi terus setia bersama dengan kami semestinya dalam tanyalah ustaz TV9 biar tahu jangan keliru alhamdulillah dan banyak lagi yang akan kita bicarakan tetapi sebelum itu ustaz uh -huh. di mulut tak sama di hati kita uh -huh. nak raikan dulu pemanggil kita yang berikutnya okay. ini. Halo, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. warahmatullahi wabarakatuh. Saya Zainal Ahmad di Taman Kota Jaya, Kota Tinggi, Johor. Dikenali Pak Zainal, Ustaz dan Da'i. Apa khabar? Alhamdulillah baik Pak Zainal. Alhamdulillah. Aa, apa, terima kasih pada penerbit kuru-kuru Tani Ustaz TV9. Biar tahu jangan keliru. Ya, ya. Ustaz kebanyakan saya banyak mendengar di mana-mana. Lah banyak orang pandai bercakap kan? Ya cakap semua bagus semua cantik semualah kan hmm. tapi di hati dia tak sama apa yang dicakap ustaz macam mana tu ustaz itulah soalan saya ustaz yeah. assalamualaikum Waalaikumsalam. <tip> warahmatullahi wabarakatuh alhamdulillah terima kasih Tuan Zainal daripada JB Ceria hari ini. Betul. Dia mesti baru lepas balik jogging ni. Dia selalu jogging Haji Zainal. Cukup bersemangat uh. alhamdulillah. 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 So saya pun alhamdulillah lah. <laughs> lepas ni jogging lah. Allah alhamdulillah. alhamdulillah. Okey baik. Uh, terima kasih kepada Pak Zainal. Ada orang yang memang jenis pandai bercakap. Yeah. Bombang bombang cakap sembang kencang bikin bimbang pokok pun boleh goyang. Oh, sembang bombang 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 tapi tak sama dengan hati. Betul. Kan? Uh, saya pandang pada dua perspektif hmm. yang berbeza. Yang pertama adalah orang-orang yang uh, yang mana dia ini bercakap ataupun menyampaikan ilmu ataupun dia ini memberikan nasihat sebenarnya adalah untuk diri dia. Dia tahu diri dia, do, dia tahu diri dia banyak dosa. Mm -hmm. Dia tahu diri dia banyak sangat benda yang nak baiki Sebab tu bila dia cakap pada orang, sebenarnya dia bukan cakap untuk orang. Dia cakap Betul. untuk ingatkan diri sendiri yang banyak dosa mm. dia yang banyak kesilapan. Jadi itu perspektif pandangan yang pertama iaitu orang yang bercakap adalah untuk semata-mata perbaiki diri sendiri jadi lebih baik. Contoh mungkin dia ni susah nak jaga solat tapi dia kalau bercakap dengan orang marilah kita sama-sama jaga solat kita Allah sayang kita kan Allah akan ampunkan dosa Allah kurniakan syurga hmm. pada orang-orang yang solat tapi dia tak solat hmm. atas sebab apa dia cakap sebab mungkin-mungkin dia nak ingatkan diri dia ni supaya izhar anas jaga solat ni Ya Allah ha itu perspektif pertama. Perspektif kedua adalah uh, yang mana disebut dalam al-Quran surah As-Saff eh tentang orang-orang celakalah orang yang dia bercakap tapi dia tak hmm. buat. Itu orang-orang yang memang dia nak tunjuk diri bagus, dia nak tunjuk diri beriman, dia nak tunjuk dia ni memang uh, soleh dan solehah tapi dia tak buat pun apa yang dia cakap. Contohnya dia minta ataupun dia cakap um, so, berpuasa lah semua Semua puasa ini boleh menghapuskan semua dosa Tapi dia pun tak puasa Contoh kan yeah. Jadi itu perspektif kedua yang Allah celakakan orang-orang macam ni. Cakap tapi dia tak pernah pun buat Tuan-tuan saya nak kongsikan benda ini sangat penting Setiap benda yang dicipta ada fungsinya. Mm -hmm. ha, contoh kalau kita pun dicipta untuk beribadah pada Allah mm -hmm. Subhanahu Wa Taala. Kamera dicipta untuk memancarkan muka ustaz dan juga dai Anas ini supaya ramai orang boleh nampak. Mm -hmm. Al-Quran diciptakan ada sebabnya, pen dicipta untuk menulis. Soalan, lidah dicipta untuk apa? Alright? Lidah dicipta, saya nak petik uh, dalam kitab Penawar Bagi Hati tulisan Sheikh Abdul Qadir Al-Mandili. Dalam fasal ketiga berbicara berkenaan dengan lidah sebab hmm. dalam kitab ini bercerita tentang anggota badan hmm. tangan, kaki, perut dan sebagainya maka fasal ketiga bercerita tentang lidah dan dalam di awal perenggan dalam buku kitab penawar bagi hati fungsi ataupun purpose objektif Allah ciptakan lidah fungsinya adalah untuk membaca al-Quran hmm. untuk berzikir untuk membaca hadis dan juga untuk menimba pengalaman Atau pengetahuan yang bermanfaat hmm. Supaya boleh disampaikan kepada orang lain hmm. Supaya menurut perintah Allah Dan menjauhi larangan Allah hmm. Jadi soalannya adalah untuk pagi ini Adakah kita menggunakan lidah ini Sesuai dengan fungsinya Allah. Sebab kalau kita buat Ataupun guna sesuatu tidak sesuai dengan fungsi Pasti akan rosak Betul. Contoh pen ini Fungsi dia adalah untuk menulis hmm. Kalau saya guna pen ini untuk campak dekat orang Antara orang tu rosak Penuh rosak atau dia yang rosak kena pukul. <laughs> Betul tak? Kan. kalau phone ini, phone ini dicipta untuk hubungi orang, hmm. itu fungsi dia dicipta. Betul. Tapi kita gunakan phone ini sebagai umpan untuk tangkap ikan, hmm. bukan letak hmm. kan letakkan tangkap ikan. Rosak air ni sebab kena air. Maka hmm. sesuatu yang digunakan bukan bertepatan dengan fungsinya, maka ia pasti akan rosak sebagai mana lidah yang kat kita kalau kita guna tidak bertepatan dengan fungsi yang diciptakan untuk baca al-Quran baca mm -hmm. hadis ilmu mafaat maka mm -hmm. ia pasti akan merosakkan mm -hmm. bukan sekadar diri kita tapi dunia dan juga akhirat betul kadang-kadang kita cakap benda baik tak semestinya kita baik betul. mungkin kita cakap sebagai satu pahala jariah berpanjangan betul. walaupun kita sendiri tak mampu buat bila orang lain buat insyaAllah allah pahala itu datang lah. pada kita saham Insya kita alhamdulillah dan terus dengan soalan yang berikutnya datang daripada rakan Facebook kita, Croix East. Oh, nama cukup komersial ni. Assalamualaikum Ustaz, da'i serta kru para penonton yang dimuliakan semua. Alhamdulillah, Alhamdulillah. Kerana anak-anak yang bermacam ragam terkadang bermula dari ikutan ucapan-ucapan perkataan yang tidak elok daripada ibu bapa mereka. Apakah ini salah satu petanda institusi kekeluargaan sudah semakin rapuh Mohon ulasan Ustaz, terima kasih dari Cik Muhammad Izzamri bin Cik Ibrahim Pakar Terengganu Darul Iman. Uh. Kepimpinan melalui tauladan. Betul. Albiman, Baik, uh, saya nak sentuh ni dalam konteks psikologi. Yeah. Dalam developmental psychology ataupun dalam bahasa Melayunya, psikologi perkembangan manusia. Hmm. Uh, masa di universiti dulu, saya belajar daripada umur kosong tahun, daripada dalam-dalam hmm. sampai lah mati. So setiap perkembangan manusia ini berbeza-beza. Saya nak sentuh umur antara 0 hingga 6 tahun tentang kanak-kanak ni, anak-anak ni. Hmm. Anak -anak 0 hingga 6 tahun adalah kanak-kanak yang diorang ini adalah ibarat sponge. Ia akan menyerap segala benda yang ada di sekeliling. Seperti mana sponge kalau kita letak dekat mana-mana permukaan dia akan serap air sepenuh-penuhnya. Macam tu juga anak-anak. Apa yang mereka dengar, apa yang mereka tengok maka itu yang akan mereka hmm. buat nanti jangan terkejut kalau dan jangan marah anak kita kalau anak kita ni suka mencarut suka maki, mm -hmm. suka cerca sebab mungkin-mungkin ia datang daripada kita juga. Oh. Sebab tu kenapa kita tidak disarankan untuk bergaduh di hadapan anak-anak? Mm. Sebab anak-anak akan jadi orang yang suka bergaduh sebab mm. dia tengok kan kepimpinan melalui di tauladan, tauladan Dia tengok oh mak ayah aku buat macam ni juga. Suka so, kat kat sekolah dipukul kawan-kawan uh, dia, dia oh. maki kawan-kawan dia. Sebab apa? Sebab itu gambaran yang dia nampak dan dia dapat dekat rumah. Sebab mm -hmm. tu sebagai uh, ibu dan ayah, sebagai parents macam Anas pun uh, seorang ayah, saya pun seorang ayah yang ada anak mm. kan. Jadi untuk kita dan juga ke semua apa-apa buruk yang kita nak apa-apa buruk yang kita nak buat, kita fikir dulu takut-takut anak kita ada depan mata kita Betul. dan dia akan buat apa yang kita buat hmm. uh, jadi itu perkara pertama yang kita perlu untuk concern apabila berbicara berkenaan dengan anak-anak hmm. dan kedua, saya suka sebut benda ini dan kalau boleh yang tengah tengok FB Live, boleh komen kat bawah hmm. ayat yang saya nak sebut, ini hmm. sangat ringkas anak tak dengar apa kita cakap tapi dengar apa yang kita buat saya ulang sekali lagi eh. Anak tak dengar apa kita cakap, tapi dia dengar apa yang kita buat. Oh, Satu kadang-kadang mak kan pesan, solat. Kau hmm. ni pergi masjid, kau ni baca Quran. Kenapa anak tak tak dengar? Sebab anak tak dengar apa kita cakap, hmm. tapi dia dengar apa yang kita, kita buat. buat nak suruh anak solat kita jaga solat hmm. nak suruh anak baca Quran kita kena kuat baca Quran nak suruh anak berpuasa kita kena jaga puasa betul-betul sebab bila anak tengok apa yang kita buat maka ia lebih mudah untuk dia tiru dan dia copy hmm. sebab tu tuan-tuan dan puan-puan bila kita ada anak-anak sebab tu kenapa salah satu aset ataupun saham akhirat adalah doa anak-anak soleh hmm, sebab ...betapa susahnya untuk kita nak besarkan anak ini... ...betapa payahnya untuk kita nak tunjukkan tualanan baik... ...tapi percayalah... ...kesusahan dan kepayahan itu... ...akan menjadi saham yang berterusan... ...bila kita dalam kubur Allah nanti. Allah akbar. Kita dan untuk saya nak untuk akhirkan untuk anda sikit lagi. Hmm. Siapakah orang yang paling bahagia? Orang yang paling bahagia adalah... ...orang yang apabila nafasnya terhenti... ...tapi pahalanya tak berhenti. Terus berjalan. Terus berjalan. Allah. Siapakah orang yang paling celaka? Allah. Orang paling celaka adalah orang... ...yang apabila nafas dah berhenti tapi dosa tak berhenti-berhenti. Dosa jariah berterusan. Allah Allahu Allah. Allah, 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 Allah. Allah. Mudah-mudahan kita diselamatkan oleh Allah daripada menjadi golongan-golongan seperti itu. Insya-Allah. Insya-Allah seterusnya soalan daripada rakan WhatsApp kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ustaz dan dai. Waalaikumsalam warahmatullahi. Saya Aina dari Sungai Perak dengan hmm. topik pagi ini di mulut tak sama di hati. Mohon pencerahan bagaimanakah kita ingin mendidik hati kita agar sama dengan mulut dan perbuatan agar semuanya sekata dan ikhlas semata-mata kerana Allah Subhanahu wa taala Hmm. Bagaimana kita nak ajar hati kita supaya yeah. sama dengan mulut dan, yeah. dan dan dengan perbuatan Baik, tuan-tuan <coughs> dan puan-puan Sebenarnya ini pun berlaku pada zaman Rasulullah SAW Saluh -saluh. Uh, Saya nak petik satu hadis Musnad Ahmad Hadis yang ke-2230 Saya ulang sekali lagi, Musnad Ahmad hadis ke-2230 Bercerita tentang satu hari sahabat Nabi iaitu Huzaifah mm -hmm. kan, Datang berjumpa dengan Rasul Mengadu pada Rasul tentang keburukan lidahnya Maka apa kata Rasulullah ringkas saja. Rasulullah bertanya soalan. Soalan inilah jawapan mm -hmm. untuk Huzaifah sebab Huzaifah mengadu lidah aku ni tak dapat dijaga dengan baik, keburukan lidah yang dia, dia alami. Maka Rasulullah tanya satu soalan, bagaimanakah istighfar kamu? Inilah jawapan untuk kalau kita nak jaga kita punya lidah. Mm -hmm. Adalah dengan istighfar kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Sebab apa? Sebab macam ni. Kita tak lepas dari dosa kita semua buat dosa. Tapi yang saya sebut tadi di awal, yang paling baik di kalangan orang yang buat dosa adalah orang yang pantas bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka kalau kita ni jenis orang yang banyak bercakap, contoh Anas penceramah kan, macam saya banyak bercakap atau guru-guru atau mak-mak yang suka membebel kan, hmm. membebel ni untuk mendidik. Ha, membebel bukan benda yang negatif kan, membebel bercakap berbicara untuk bercakap kepada orang lain. Kalau kita di dalam posisi banyak bercakap, maka sepatutnya kita kena lebih banyak beristighfar. Hmm. Daripada ustaz-ustaz, pencerama, cikgu-cikgu. Oh. Lagi banyak kita bercerama, sepatutnya lebih banyak kita kena beristighfar kepada hmm. Allah, SWT. Allah SWT. Sebab mungkin-mungkin dalam baik-baik ayat kita ini, dalam perkataan-perkataan yang kita sebut ini, mungkin-mungkin ada benda yang khilaf, ada benda yang salah, ada benda yang memfitnah, ada benda yang menjatuhkan. Maka perlu untuk kita beristighfar. Cara untuk kita baluti lidah lidah ini adalah ibarat pisau yang boleh membunuh orang jadi macam mana kita nak jaga pisau ini cara dia adalah kita kena sarungkan pisau ini bagaimana untuk sarungkan pisau ini sarungkan pisau ini dengan istighfar kepada Allah Subhanahuwataala hmm. astaghfirullah Al astaghfirullah rabbal <gupir> baraya astaghfirullah minal khataya Allah ibadik. terima kasih Fadli Ustaz insyaAllah kita nak teruskan lagi apa kata kita berehat lagi sekali kita bagi ruang dulu kepada Fadli Ustaz kepada, kepada penonton sebab kita ada banyak terima soalan tapi kita nak berehat lagi sekali teruskan menonton jangan ke mana-mana kembali selepas ini insyaAllah terima kasih terima kasih, terima kasih dan terima kasih itu telah menandakan selamat satu jam kita bersiaran. Semestinya dalam Tanyalah Ustaz di 9 biar tahu jangan keliru. Alhamdulillah, masih lagi bersama dengan Al-Fadhil Ustaz Izzah Nazri pada membicarakan di mulut tak sama di hati. Alhamdulillah dan saya dan Anas kembali menemani anda. Masih lagi terus kita nak membicarakan. Tapi apa kata sebelum tu saya nak seru lagi sekali teruskan menghantar soalan hubungi kami di talian 03 55690349 ataupun boleh hantarkan melalui WhatsApp di nombor 0147145646 ataupun boleh terus komen di Facebook tanyalah ustaz tv9-page dan alhamdulillah saya nak bagi pantun sikitlah. Huhu. Ni dia mesti kena ada ni. tidak, tak sempurna kita punya sesi pada pagi ni. Buah peria dari Syria, benih terpilih simpan di peti. Mulut hanya pinjaman sementara, amal soleh dibawa mati. Subhanallah, Kalau nak beli boleh belilah Saat allah saya beli Baik kita nak teruskan lagi dengan soalan yang datang daripada rakan WhatsApp kita dari Jasa Ampang. Betul eh? Kalau tak salah saya lah. Tapi Betul. Soalan yang datang ni agak menarik lah sebab saya kira soalan ini mungkin berulang tetapi memiliki kekuatan yang tersendiri ustaz mungkin ustaz boleh huraikan dan hmm. saya tadi sebut sebelum saya nak terus kepada soalan hmm. saya nak tambah sikit yang ustaz sebut tadi persoalan tentang bagaimana pula kita nak sampaikan sesuatu kepada orang walaupun mesejnya itu agak berat ataupun agak sukar untuk diterima hmm. cerita benar yang tak baiklah hmm. tapi kita nak sampaikan kepada orang dengan kaedah yang macam mana hmm. ha, ya mungkin ustaz boleh kongsikan dan insyaallah kita nak tambah dengan soalan daripada rakan WhatsApp Okey selepas ni Syat, ustaz hmm. boleh huraikan dulu ya. Okey, jadi soalan yang uh, Anas sebut tadi yeah. berkenaan dengan macam mana nak sampaikan sesuatu mungkin agak menggores hati yeah, betul. yang mesti confirm akan terasa hatinya betul. tapi nak sampaikan tu supaya dia dapat terima. Betul. Uh, sebab dalam Islam kita bukan saja amal makruf. Kita bukan saja uh, jom solat. ...kita pun kena nahi muka juga uh, mencegah kemungkaran. Hmm. Jadi, part cegah kemungkaran tu mungkin agak berat sikit... ...sebab cegah kemungkaran ini dia melibatkan hati orang. Hmm. Kan, kita kena tegur orang, kita kena kasak orang sikit. Betul. Kan? Jadi, saya nak sebut benda ni, Bagaimana cara untuk kita sampaikan sesuatu dalam hmm. keadaan orang itu... ...dapat terima, accept Betul. walaupun benda tu berat. Pertama sekali adalah jangan tegur dulu. Hmm. Itu adalah garis panduan yang pertama jangan tegur dulu tapi apa perlu buat adalah bina jambatan dulu saya nak tanya Anas dan juga hmm. para penonton eh daripada Malaysia nak pergi Singapura naik kereta kita kita boleh tak lalu tanpa jabatan tak boleh tak boleh melainkan huh. kalau kereta tu dia boleh Uh, terapung dekat air. <laughs> nah tu boleh lah. Tapi secara logiknya adalah daripada Malaysia nak pergi Singapura perlu untuk melalui jabatan baru sampai kita daripada Malaysia ke Singapura. Mm -hmm. Bagaimana untuk kita sampaikan sesuatu teguran ataupun dakwah kepada orang? Mm -hmm. Jawapannya adalah perlu bina jambatan, jambatan dulu. Jambatan yang dimaksudkan adalah jambatan hati mm -hmm. sebab dakwah daripada hati ini nak sampai pada hati perlu ada jambatan itu. Maka jambatan tu apa? Jambatan itu adalah jambatan jambatan yang dinamakan sebagai jambatan kasih sayang. Sebab itulah Anas dan juga para penonton, kita boleh terima teguran. Betul. Tapi kita tak boleh terima teguran dalam keadaan engkau ni tak kenal pun aku. Betul. Engkau ni tak pernah faham pun aku. Tiba-tiba kau nak tegur aku. Betul. Kan? Kau siapa? Kau siapa? Contoh Anas, contoh contohlah saya, contoh. saya. Tak saya sebab Anas, saya lah kan, saya. Tengah jalan kat tepi jalan. Uh, dalam keadaan mungkin waktu contoh contohlah contoh, hmm. saya haus sangat, saya terminum air dalam keadaan berdiri. Contoh-contoh, tiba-tiba contoh, eh. orang datang tegur saya, eh kau ni kan ustaz, kenapa ni berdiri sambil minum air ni? Allah. Ini tak boleh, ini tak ada adab ni. Saya nak tanya, perbuatan saya salah tak? Salah. Salah, tapi kenapa saya tak lihat terima? sebab jabatan tidak terbina. Mm -hmm. Jabatan masih belum terbina sebab tu kenapa saya tak boleh terima benda tu. Memang saya salah, memang saya silap tetapi langkah baiknya kalau kita membina jambatan dulu. Jambatan kasih sayang macam ni Ustaz nak nak bina, mm -hmm. mungkin kita boleh bina hubungan dulu. Tanya daripada mana dulu, hmm. at least tanya nama dulu, puji sikit, puji sikit. bagi sedekah, Ustaz handsome hey, lah Ustaz kan uh, Ustaz daripada mana, jom hmm. kita duduk sekejap Ustaz, uh, bina jambatan dulu dan kedua barulah kita go Betul. InsyaAllah itulah yang diajar oleh Nabi Muhammad SAW Sahabat sebab InsyaAllah. Nabi apabila berdakwah, Nabi dakwah dengan kasih sayang Betul. Alright, hmm. Sebab people don't care how much you know until they know how much you care Fuh. Oh, ah, kan? oh, ah. ah, pagi-pagi ni banyak hmm. <laughs> banyak pula nak nak lebih ke ayat nak translate <laughs> <ke> ni bijak. -bijak. <laughs> Manusia tak peduli pun kau ni ilmu tinggi ah, mana pun. Itu, okay. Tapi yang dia peduli adalah kalau dia eh, kalau dia pedulikan kita. Mm -hmm. ah, people don't care how much you know That's until that. they know how much you care. Mhm. Mm -hmm. dia orang tegur sebab sayang ustaz. Kalau tak tegur maknanya tak, tak, sayang tak lagi. Lah, lah. kan? Allah, mungkin cara itu tak pun nak mm -hmm. kena kan. Allah, seterusnya daripada rakan WhatsApp kita dari jasa Ampang Yani berbentuk soalan yang tadi itu. Uh. Saya nak tanya tapi saya nak dahulukan soalan saya. Kalau tidak, tak sempat. Sayang. Tak sempat. Allah <laughs> baik -baik -baik. Dari jasa Ampang. Assalamualaikum Ustaz An-Na'im Warahmatullahi Kerana marahkan seseorang, kita memaki hamun dalam hati sahaja. Adakah memaki hamun dalam hati saja pada orang lain dianggap telah berdosa? Mohon pencerahan. Tak keluar lagi di listan kan? Uh, tak <tip> keluar lagi itu. Timpan. Baik, um Salah secara ayah. ringkas ayah. nak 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 jawab soalan ni adalah hmm. kita uh, dinilai ataupun kita ini dihukum melalui hmm. apa yang kita zahirkan. Kan? Right? Uh, untungnya umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah apabila Allah. niat nak buat baik dah dapat pala. Mm -hmm. Niat buat jahat ni, cerita di dalam hati ni. Mm -hmm. Dah memang nak maki, ha nak nak marahlah, nak buat jahat apa Betul. semua ni nak tendang lagi, Tak tahan <laughs> eh. tapi tenang lagi. Betul. Tak pukul lagi, tak maki lagi. Mm. Maka ia belum dikira sebagai dosa. Allahuakbar. Ha, i dan ini adalah eksklusif hanya untuk umat Nabi Muhammad sahaja Sebab tu para rasul terdahulu ...ada yang berdoa supaya dia ni di, kal di kalangan orang, uh, umat Muhammad. Sebab mm -hmm. beruntung sangat umat Muhammad ini. Niat buat baik, dah dapat pahala. Mm -hmm. Apa terlalu lagi kalau buat baik. Ha, tapi jangan uh, makan pahala niat je <laughs> Aku ni niat nak baca Quran lah. 20 tahun tak baca-baca lagi Quran. Dua ha. niat manjang. manjang. Betul yeah. dapat pahala. Tapi alangkah baiknya kalau kita baca Quran uh, mm -hmm. lama dapat banyak pahala. Jadi untuk menjawab soalan ini seringkas. Kalau kita dalam hatinya memaki hamun dalam mm -hmm. hatinya marah tidak dikira sebagai dosa lagi melainkan hmm. kalau kita zahirkan makian kita itu hmm. kita zahirkan perkataan kita itu sehingga menyakiti hati orang lain hmm. maka ia dikira sebagai dosa kalau saya boleh bagi istilah yang baru uh -uh. di sosial media tak sama di hati contoh saya dapat sebab kita sekarang ni Ustaz uh -huh. ialah, memang betul kita kata di mulut kita selalu guna mulut cakap tapi sekarang ramai orang jadi keyboard warrior pahlawan uh -huh. di keyboard uh -huh. di papan kekunci kunci yang mana kita selalu berbicara pasal orang dan terkadang benda tu dia tak pakai mulut uh -huh. kita whatsapp dalam grup kita sebar fitnah dan terkadang benda tu tersebar sebabkan perbuatan kita sebab uh -huh. tu saya teringat uh, kalau saya boleh sebut sikit antara Uh, hadis nabi sallallahu alaihi wasallam apa yang Nabi sebut uh, antara jiran yang terbaik antara antara orang yang terbaik ialah orang yang sekeliling dia selamat daripada perbuatan tangan dia. Mm -mm. Maknanya kata mungkin dia jaga tangan dia tu daripada mm -mm. menyakiti orang lain dengan cara taip di Facebook dan sebagainya. Betul. Nampak visi Nabi sampai mm. sekarang benda tu terzahir. Hebat Betul. walaupun dah 1400 tahun. Hebat eh, semua alhamdulillah. alhamdulillah. Dan seterusnya kita nak raikan soalan daripada rakan Facebook kita pula Ustaz. Hmm. Nampak macam saya pula Ustaz. Allah. Tak izin Ustaz, tak izin. Boleh. Saya banyak lagi nak tanya Ustaz ni tapi kita nak raikan dulu soalan ini. Zuraida Rusdi di Facebook. Assalamualaikum Ustaz dan Naimku. Assalamualaikum warahmatullahi Soalan saya, adakah punca solat kita yang belum sempurna menyebabkan mulut kita boleh berkata perkara yang kurang elok? Wa'azubillah min zalik. Mohon hmm. pencerahan daripada Ustaz. Terima kasih. Hmm. Oh, solat pula. Hmm. Allahu Akbar. Baik, uh, saya nak jawab soalan ni dengan petik satu uh, ayat Quran. Innas solata tanha anil fahsya wal munkar. Uh, sesungguhnya uh, solat ini boleh mencegah seseorang itu daripada perbuatan mungkar, hmm. perbuatan dosa dan perbuatan-perbuatan yang boleh membuatkan Allah Subhanahu Wa Taala murka kepada seseorang. Hmm. Ustaz, saya solat ustaz. Hmm. Saya pergi masjid ustaz. Tapi tetap juga hmm. saya ini tak boleh tinggal maksiat yang saya buat. Saya tetap juga tak boleh keluar daripada kepompong dosa yang saya memang dah ketagih sangat ni hmm. ustaz. Jawapannya senang je. Jawapannya adalah tuan-tuan dan puan-puan, kita solat. Tapi betul ke solat kita ni sempurna? Mm -hmm. Itu perkara pertama yang kita kena tanya balik. Sebab ramai orang solat. Mm -hmm. InsyaAllah ramai orang solat. Mm -hmm. Tapi kesempurnaan solat itu yang kita nak. Sebab tu tuan-tuan dan puan-puan, pertama sekali yang perlu untuk kita tengok adalah solat. Siapa-siapa mm -hmm. yang sedang memperbaiki solat Sebenarnya Dia sedang memperbaiki hidup dia Allahuakbar okay, Saya ulang sekali lagi Boleh komen kat bawah hmm. Sesiapa yang sedang memperbaiki solatnya Sebenarnya Hakikatnya Dia sedang memperbaiki hidupnya Jadi kepada sesiapa yang nak baiki hidup Dia kena baiki solatnya Solat hmm. kita Takkan pernah sempurna Sebab tu kita kena sentiasa belajar Baiki-baiki Sampai akhir hayat Sebab hmm. itulah soalan yang ustaz saya tanya kepada saya hmm. Bila kali terakhir Izahar Engkau rasa engkau kusyuk dalam solat Yang engkau rasa Tuhan boleh terima solat engkau Allah tak boleh jawab Berapa banyak solat-solat kita yang kita solat present depan Tuhan diangkat dicampak balik kepada kita sebab betapa sampahnya ibadah yang kita buat itu sebab solat tapi tak khusyuk solat tapi tak sempurna tuan-tuan dan puan saya ingat lagi satu benda yang berlaku dekat satu sekolah ada Q&A session dan seorang pelajar wanita tanya saya ustaz macam mana kita nak khusyuk dalam solat saya tak tahu kenapa soalan yang bagi saya mungkin senang untuk mm. dijawab tapi pagi itu saya rasa macam berat sangat nak jawab. Dan tiba-tiba rasa sebab macam nak nangis tapi tahan je sebab Ustaz. Kan, tahan je tak nak nangis ni. Kalau nangis depan, orang, depan budak kan malu kan. Kenapa saya rasa sebab tuan-tuan? Anas, kenapa mm. saya rasa sebab? Sebab bila saya dengar soalan Ustaz macam mana cara nak kusyuk dalam solat saya terpandang diri saya sendiri. Betapa jijiknya diri ini, betapa hinanya diri ini, menghadap Tuhan pun boleh lupa Tuhan. Allah. Sebut nama Tuhan pun boleh lupa kat Tuhan. Betapa teruknya diri kita ni. Sebab tu tuan-tuan dan puan-puan para penonton pagi ni, kita nak sama-sama insafi diri untuk kita belajar setiap hari hmm. makin sempurna solat kita dengan cara belajar ilmu dan juga kita try fokus betul-betul masa tengah solat insya-Allah. Hmm, Allah sama-sama kita perbetulkan solat kita mudah-mudahan Allah perbetulkan kehidupan kita insya-Allah. Mudah-mudahan Kata Sayyid Umar tu yang tu. Kita akan teruskan lagi Fadhi Ustaz tapi kita nak berehat lagi sekali kembali selepas ini, insya-Allah. Alhamdulillah, terima kasih kerana masih lagi terus setia bersama dengan kami sehingga ke hujung rancangan semestinya dalam tanyalah ustaz TV9. Biar tahu jangan keliru insya-Allah mudah-mudahan perkongsian kita pada pagi ini dirahmati Allah, bermanfaat untuk semua. InsyaAllah. Masih lagi pada membicarakan di mulut tak sama di hati. Tapi insya-Allah mudah-mudahan dengan perkongsian asbab kita menonton Tanyalah Ustaz TV9 pada pagi ini, insya-Allah selari mulut kita dengan hati kita. Amin insya-Allah. Al-Fadli, Ustaz Izzah Nazri. Masih lagi steady ya? Eh? Steady lagi. Handsome, gagah, berani Lepang semua dia. Eh? Paling nak jogging. Ayuh, Al Allah, <laughs> Ayuh, ajak dia sekali insyaAllah. Baik, seterusnya so, Ustaz, kita nak raikan soalan... ...yang datang daripada rakan WhatsApp kita. Mm -hmm. Assalamualaikum, Da'i dan Ustaz. Waalaikumsalam, warahmatullah. Penggunaan kata-kata yang kesat dan tajam... ...yang menyakitkan hati sering digunakan... ...untuk tujuan tertentu. Tidak kira siapa termasuk peniaga, motivator juga Ustaz-Ustaz bertujuan untuk memberikan kesan kepada orang ramai. Adakah cara ini menepati Islam? Terima kasih Syahir Sabran. Kita mm -hmm. kita lihat situasi ini sikit ya ustaz. Saya bukan nak jawab... jawablah saya nak share penambahan sikit untuk soalan ni. Kita lihat ada terkadang uh, tular video-video motivasi. Saya baru pun saya tengok ada satu sekolah, mm -hmm. dia menjemput seorang penceramah yang mana penceramah ini dia menggunakan pendekatan yang agak kasar mm -hmm. untuk Uh, khalayak yang agak kasar hmm. apakah ini di, juga diperbolehkan mungkin budak-budak yang bermasalah dikumpulkan, hmm. digunakan kata-kata yang kasar, kasar untuk hmm. memulihkan budak-budak ini, untuk memberikan motivasi hmm. apa komen Ustaz? Baik, um, sebagai seorang penceramah juga penceramah yeah. motivasi dan juga, dan juga uh, kita berdakwah uh, dan jumpa dengan ramai orang tahun ke-10 dah saya berceramah hmm. um, saya boleh kongsikan tentang uh, satu benda yang saya pegang dan juga perlu untuk dipegang sebab ini adalah apa yang Nabi anjurkan kepada oh. kita nak cakap nak teguh hmm. nak dakwah terbuka tetapi jangan sampai dia terlalu lembut sampai tak dapat diterima hmm. dan terlalu kasar sampai tahap orang sakit hati okay. terlalu lembut ni macam ni. Ustaz terlalu lembut ni sampai tahap macam ni ya. kita nampak orang buat maksiat kita datang jumpa dengan dia hmm. kita tak tegur pun tak apa InsyaAllah Ini dah takdir Allah kan Nak buat macam mana kan Dah buat dosa macam ni kan InsyaAllah Ini berubah lah ni Lembut boleh Tapi jangan terlalu lembut sangat Sampai tak sampai dakwah tu Kasar pun jangan kasar sangat Sampai tak kita menjatuhkan maruh orang lain Orang boleh ditegur Orang boleh dinasihat Tapi jangan sampai Kita exceed the limit itu Sebab Apa-apa pun kita sandarkan Kepada Rasulullah SAW Rasulullah bila dia berbicara Bila dia bercakap dia bercakap ini mengikut mad'uunya sebab hmm. itu Nabi pesan bercakap satu mengikut akal man'u kamu hmm. maknanya kalau budak kecil kita bercakap takkanlah kita gunakan artikel-artikel uh, jenis artikel, -artikel, artikel daripada universiti <laughs> Oxford oh, kan sedaksan. kita guna term-term yang terlalu jaga <laughs> sampai tak, orang budak kecil pun tak faham kan? <laughs> uh, jadi cakap tu ikut kita punya audience dan mungkin dalam video yang tula itu mungkin audiencenya adalah pelajar-pelajar yang mereka itu memang pelajar-pelajar agak kasar Biasa. jadi mungkin pendekatan motivator itu adalah pendekatan yang agak kasar supaya match mm -hmm. sebab dalam uh, neuro-linguistic programming dan NLP oh, psikologi shan. kan kalau kita kita nak dapat uh, cakap dengan orang tu biar sampai mm -hmm. pastikan level language kita tu match sama, mm -hmm. sama. maka barulah boleh sampai dan ini menabi ajar pun sebenarnya mm -hmm. cuma guideline nya adalah jangan sampai memaki mencerca menghina mm -hmm. menjatuhkan dan menghukum mm -hmm. kan sebab apa sebab dalam dakwah kita perlu orang macam Abu Bakar Allah dan dalam dakwah juga kita perlu orang macam Umar al-Khattab yang Allah. agak keras supaya complete Islam itu. Tuan-tuan dan puan-puan, tengok sahabat-sahabat semuanya berbeza karakter. Dengan perbezaan karakter itulah yang akan yang boleh membawa Islam sampai hari ini kita boleh menghirup dengan nafas dengan nafas Islam dan kita boleh kenal Allah itu siapa, Nabi Rasul itu siapa, asbab daripada usaha daripada Rasulullah dan juga sahabat-sahabat ini. Allahumma salli alaihi wasallam. Alhamdulillah. Saya menerima macam-macamlah. Kadang-kadang ada orang mesej, kadang-kadang mm. orang WhatsApp tanya soalan. Macam kadang-kadang soalan tu saya kumpulkan. Saya nak tanya kalau boleh uh, Ustaz semua. Tapi saya hanya boleh raikan sikit saja. Mm. Tadi pun soalan daripada rakan kita jugalah oh, yang tanya insyaAllah. Sebab baik. bila motivator macam Fadhil Ustaz lah. Motivator mm. di sekolah kan. Mm. Kacau lagi Allahuakbar. <laughs> Seterusnya, rakan WhatsApp kita pula bertanyakan mm. soalan. Assalamualaikum, mohon Ustaz jelaskan. Apakah orang yang selalu up ataupun muat naik status yang buruk-buruk juga. <coughs> mungkin di Facebook Ustaz Tuh. juga gambaran hati kepada penulisnya. Terima kasih Zaila daripada sahabat Bernadi. Saya sebut tadi, di Facebook tak sama di hati tu. Ha, mungkin inilah situasi <laughs> dia tu. Kenalah, kenalah tu kena dah tu eh. Baik, uh, saya yakin mungkin dulu yeah. orang berkomunikasi guna mulut, guna lidah. Betul. Tapi sekarang orang mungkin jarang bercakap sangat. Mm -hmm. Contoh kadang-kadang dalam rumah pun tak bercakap pun, <laughs> tapi <laughs> mesej sampai <laughs> sebab <laughs> ada group WhatsApp <laughs> blogger kan. <Yeah. laughs> uh, sampai pengumuman apa-apa dulu kita akan bergambar-gambar buat pengumuman tapi sekarang ni tak perlu pengumuman lah, eh. just perlu letak saja kat grup whatsapp semua orang boleh tahu hmm. jadi isu sekarang ni Ustaz adakah status-status dekat momen-momen wechat ke okay. kan, dekat momen-momen whatsapp, instagram dan sebagainya hmm. adakah ini semua adalah gambaran pada hati seseorang Betul. satu benda yang saya perlu sebut adalah apa yang dipaparkan dekat media sosial tidaklah menggambarkan seratus peratus, peratus. orang itu hmm. contoh ada orang cuba untuk pamerkan diri dia kaya. Betul. Kereta mewah <laughs> kan Cuba untuk pamerkan makan kat hotel sebegini Mungkin-mungkin hmm. Satu konsep yang saya pegang adalah Orang kaya Takkan try hard untuk tunjuk kaya Betul <laughs> kan? Orang yang soleh Takkan try hard Bagi tahu diri ni soleh <laughs> kan? Contohlah Rasulullah SAW Tak pernah Allah. pun kata Aku ni orang yang beriman hmm. Aku ni orang yang baik Nak, Nabi tak sebut pun Tapi kita hmm. tahu Nabi adalah orang yang soleh Dan beriman hmm. Contoh orang yang cantik kan Dia hmm. takkan cakap ke semua Aku cantik <laughs> Orang <laughs> lain yang cakap dia cantik Try sebab apa? tayar try hard sangat pun. Hmm. Jadi apa yang digambarkan dalam Instagram, dekat hmm. Facebook tidaklah menggambarkan seseorang itu hmm. punya status. Tetapi uh, saya kena buat disclaimer ni. Kepada orang yang selalu merungut, orang yang selalu memaki, hmm. orang yang selalu komen dekat bahagian komen dekat Instagram, dekat Facebook tentang orang lain, itu adalah gambaran bagi situasi dan kualiti hati dia. Sebab sepatutnya hati yang baik dia akan meluahkan benda yang baik bukan sekadar di lidah hmm. tapi juga di jari jemari dia. Allahu akbar, masya hmm. Kalau try hard untuk membuktikan jantina tu lain pula ustaz. Ha, ah lain <laughs> lain pula. <ustaz. laughs> tu kena buat topik lainlah. Topik lain, <laughs> <ada. Kopik> lain <laughs> tu ustaz. <Hai. laughs> Betul ustaz sebut so, tadi kalau kita nak tunjuk kita soleh tak perlu try hard untuk tunjuk. Orang sendiri lah. akan akui kewibawaan kita ustaz eh. Betul, Allah. Tak. Kalau ustaz orang kata ustaz insurf ustaz percaya tak? Allah gua al al seterusnya kita nak raikan <Shal populen> lagi soalan daripada rakan Facebook kita daripada Ita Muzwita Assalamualaikum Ustaz Izzah dan Da'i Anas Assalamualaikum Warahmatullahi Saya ingin bertanya apakah amalan dan tips untuk kita amalkan Agar apa yang kita zahirkan daripada mulut itu Seiring dengan ikhlas niat di hati Contoh seperti memaafkan sesuatu kesilapan antara suami isteri, antara adik-beradik dan lain-lain yang seterusnya, apakah kekuatan iman, akal, hati yang bersih itu memainkan peranan yang penting agar mulut sentiasa menzahirkan perkara yang baik-baik sahaja mohon penjelasan, terima kasih tadi Ustaz dah kongsikan istirahat mungkin ada lagi amalan lain yang Ustaz boleh kongsikan insyaallah. Baik, antara amalan yang kita boleh buat supaya kita dapat membersihkan hati mm -hmm. bukan membersihkan lidah mm -hmm. sebab daripada lidah ni punca daripada hati. Betul. Jadi untuk membersihkan hati kita supaya jari jemari kita, kaki kita, anggota badan kita dan lidah kita ini menjadi orang um, menjadi faktor anggota mm -hmm. yang boleh menyampaikan manfaat kepada lebih ramai orang. Mm -hmm. Yang pertama saya kongsikan istighfar, saya petik daripada hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersama Allah dengan sahabatnya al Uzaifah. Ya. Yang kedua adalah saya minta supaya kita semua Amalkan zikir latif. ya latif, ya latif Allah ni Akbar. supaya kita dilembutkan hati ya hmm. latif, ya latif, ya latif. Sebab nama-nama ataupun sifat Allah ini adalah sifat hmm. yang boleh membuatkan hati kita ni lebih lembut, okay. dan lebih tersentuh dan mudah menerima teguran. Hmm. Yang ketiga amalannya adalah saya nak kongsikan doa. Doa dalam, dalam kalau dalam konteks masyarakat Melayu hmm. Malaysia ini kita panggil doa penerang hati lah. Tapi doa penerang hati ini kita extract, kita ambil daripada Al Quran dari surah Thoha. Uh, saya sebut sekali lagi surah Toha ayat ke 25 sehingga 28 uh, jadi pada yang tengah tengok FB Live hmm. boleh komen sebab mungkin tak dengar pun kan? boleh tengok uh, orang boleh tengok kat komen hmm. surah Toha ayat 25 hingga ayat ke 28 rabbi syrahli sadri wa yassir li amri wa hlul uqdatam uh, min lisani yafqahu qawli ini antara amalan yang hmm. kita boleh buat yang simple ya istighfar Ya Latif dan juga doa penerang hati, insyaAllah. Allahuakbar. Al Saya nak pergi pantun sikitlah Ustaz. Boleh. Luas sudah kutanam budi benih dibawa dari seberang puas sudah kutanam budi emas juga dipandang orang Allah Akbar bagi pantun ini menandakan dah sampai masa untuk buat sedikit kesimpulan Ustaz. oh tu tanda-tanda dia teruskan eh? kan, Ustaz kesimpulan insyaAllah baik saya nak akhiri dengan satu hadis riwayat muslim hadis yang ke-69 mm -hmm. sesiapa yang beriman kepada Allah subhanahu wa ta'ala dan juga hari kiamat ...ucapkanlah perkataan yang baik dan hmm. arah kata tidak ada perkataan baik... ...yang boleh diucapkan, maka hendaklah seseorang itu diam. Tuan-tuan dan puan-puan, lidah kita ini mungkin akan jadi penyebab... ...kita masuk neraka dan mungkin juga menjadi asbab untuk kita dihadiahkan syurga. Allah. Semuanya bergantung kepada kita. Bagaimana kita gunakan lidah hmm. ini... ...dan tanda orang itu ikhlas adalah apabila lidahnya ini... Selari dengan hati yang dia mm -hmm. ini Tuan-tuan dan puan-puan Semoga setiap usaha kita menonton Tajalah Ustaz pada pagi ini Allah titipkan rahmat dan juga berkat supaya seluruh anggota kita selari dan terus ke dalam syurga Allah Subhanahu wa taala. Amin InsyaAllah insya-Allah mudah mudah-mudahan dan kita tutup sedikit dengan doa mudah-mudahan barakah pada pagi ini insya-Allah. Amin. allah rabbukum ud'uni astajib lakum a'udzu billahi samiil alim minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi sadri wa yassir amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ya Allah ya Tuhan kami, kami angkat tangan kami ini dan kami berkata-kata dengan lidah kami ini sebab kami dah tak ada tangan dan lidah lain lagi untuk mohon ampun pada Engkau ya Allah walaupun tangan dan lidah ini penuh dengan dosa ya Allah. Amin. Ya Allah ya Tuhan kami, ampunkanlah dosa-dosa kami ya Allah, dosa-dosa silam kami ya Allah dan juga dosa-dosa seluruh muslimin dan muslimat ya Allah. Ya Allah, kurnikan kami hati yang sentiasa ingat pada Engkau ya Allah, lidah yang sentiasa basah berzikir pada Engkau ya Allah. Ya Allah Akhirilah hayat kami dengan kalimah La ilaha illallah. Allahumma akhir hayatana bil kalimah La ilaha illallah. Hmm. Allahumma akhir hayatana bil kalimah La ilaha illallah. Ya Allah, Ya Tuhan kami jadikanlah kami orang-orang yang terselamat daripada ciri-ciri orang-orang yang munafik dan jadikanlah kami orang-orang yang diberikan rezeki untuk menatap wajah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di padang mahsyar nanti dan dapat berjiran dengan para rasul dan juga sahabat-sahabat dan akhirnya kurniakan kami rezeki nanti untuk menatap wajah-Mu ya Allah Tuhan yang kami sebut Setiap hari, Ya Allah. Ya Allah, Ya Tuhan kami, ampunkanlah dosa-dosa lidah kami, Ya Allah. Ampunkanlah dosa-dosa hati kami ini, Ya Allah. Ampunkanlah dosa-dosa seluruh anggota badan kami ini, Ya Allah. Sebelum Kau tarik nyawa kami untuk bertemu dengan-Mu, Ya Allah. Ya Allah, kami ini hamba yang hina, yang tak ada apa-apa, Ya Allah. Ampunkan dosa kami pada pagi ini, Ya Allah. Ya Allah kabulkanlah setiap permintaan-permintaan kami ini ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi wa barik wasallim. Alhamdulillahirabbil alamin. Amin ya amin. Minau karim. Saudara, apa yang terzahir terbuku di hati akan diluahkan melalui lisan ataupun lidah. InsyaAllah kita dah pun sampai di penghujung rancangan. Terima kasih banyak-banyak al -banyak, Ustaz. Wahid. Atas perkongsian pada pagi ini. Mudah-mudahan bermanfaat. Sehingga berjumpa lagi. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wawasan agama Bekalan masa depan dan akhirat Usaha jujur dan amanah Sentiasa mengharap keredaan Allah Kuat usaha jujur dan amanah Sentiasa mengharap keredaan Allah.